Kecakapan Anwar Ibrahim dalam mengurus ekonomi negara, Malaysia berpotensi besar untuk jadi seperti negara maju. Pada Julai 2024, menyaksikan Malaysia yang pernah mendapat gelaran Asian Tiger semakin mendapat pujian dunia. JP Morgan, salah satu bank pelaburan terbesar di dunia, mengiktiraf kemajuan ekonomi Malaysia dengan menaikkan rating dari underweight ke neutral buat pertama kali dalam tempoh 6 tahun. Selepas JP Morgan, kini Goldman Sachs pula menaik taraf pasaran saham Malaysia kepada wajaran sama atau equal weight berikutan sifat defensif pasaran tempatan apabila melibatkan kejutan luaran, manakala pasaran saham Singapura diturunkan tarafnya kepada underweight. Ketika pasaran saham Asia tidak menentu, pasaran saham Malaysia pula muncul sebagai pasaran yang semakin mengukuh. Menurut analisis oleh Goldman Sachs, suasana pelabur telah bertambah baik terhadap Malaysia kini selepas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah memegang jawatan memasuki tahun kedua sekaligus membawa kepada kestabilan politik. Sehubungan dengan itu, Kumpulan Wasi Panel Pekerja KWSP merekodkan jumlah pendapatan boleh agih sebanyak RM36.7 bilion bagi 6 bulan berakhir 30 Jun 2024, peningkatan 29% daripada RM28.4 bilion dalam tempoh yang sama pada tahun lalu. Jumlah pendapatan boleh agih KWSP bagi suku kedua selepas turun nilai kos adalah RM17.5 bilion naik kepada 25% daripada RM13.98 bilion pada suku yang sama pada tahun lalu.